Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya al mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Anda bersama dengan saya Ustaz Muhammad Yusuf bin Mahmud Dari Bahagian Pusat Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor Dalam rancangan Bicara Halal di Radio Anur Majlis Agama Islam Negeri Johor Para pendengar dan penonton Yang Allah sekalian Hari ini kita akan membincangkan tajuk Pemantauan Halal Amanah dan Integriti kalau tuan-tuan perempuan dapat tengok, hari ni kita di set yang baru ni. Kalau biasa kita dalam konti, di tempat yang sangat cantik lah, di Radio Anur. An Baik, kalau tuan-tuan perempuan nak tonton video yang sebelum ni, boleh ke Facebook, TikTok, Youtube dan juga Instagram. Di sana, kita telah sediakan banyak video yang menarik. Silalah tonton. Perserati undangan yang saya nak perkenalkan pada hari ini adalah Encik Muhammad Faizal bin Abu Bakar. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam Al warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz sebab jemput syarikat kami datang. Alhamdulillah. Terima kasih juga sudi datang. Jadi beliau adalah pengurusi jatuh kuasa halal dalaman di Marushin Canaris M. Serian Pasir Gudang. Para pendengar dan penonton sekalian, Siaran ini boleh dengarkan secara online di portal rasmi iaitu radioanurmaish.my atau muat turun aplikasi Radio Garden, One Stop Radio dan online Radio Box di Google Play Store dan App Store. Terkini, anda boleh muat turun aplikasi Radio Anur di Google Play Store sahaja. bersua kembali dalam rancangan Bicara Halal di Radio an Cahaya Inspirasimu Kita bertumpukan uh, kepada Encik Faizal lah, eh? Baik, saya nak minta Encik terangkan Berkenaan dengan latar belakang uh, Marushin Kenris M. Senyambahan ni Dan juga apa sejarahnya tentang permohonan halal ni Daripada awal mungkin dan mungkin sampai sekarang ke? Silakan Okey, Uh, Ustaz, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz, eh. pertama kali saya bagi pihak uh, syarikat uh, Marushin Canary Malaysia eh, uh, Sina ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada uh, Jabatan bahagian pengurusan halal uh, Jabatan Agama Islam Negeri Johor kerana menjemput syarikat kami lah dalam sesi apa rakaman uh, bual bicara ini halal ini ya. Uh, jadi salam pengenalan daripada syarikat kami sebenarnya syarikat Marushin Canary Malaysia Sina Merhad ini ada sebuah Uh, syarikat pembuatan dan jualan uh, produk sardin dan lantin yang terletak di Pasir Gudang Johor. Okay. Yeah. Uh, jadi sedikit uh, salam pengenalan daripada kami lah. Sebenarnya kami ini syarikat usaha sama di antara uh, syarikat daripada Malaysia dengan Jepun. Oh, yeah. yang sejak dia, uh, ditubuhkan sejak tahun 1987 lagi. Hmm. Uh, okay. okay. Memang lamalah kami lebih daripada 30 tahun dan hampir ke 40 tahun lah. <laughs> Jadi sebenarnya dari segi aspek halal, uh, syarikat kami ni telah memiliki ataupun mempunyai sijil pengesahan halal sejak awal lagi, sejak tahun 1990-an, mm. 90-an 1990 lagi. Pada zaman manual lagi sebenarnya, oh, sebelum sistem jakim, tubuhkan uh, maik halal, halal lagi ya betul. Uh, pada masa dulu memang kami apa uruskan sendirilah, mm. sendiri secara lebih banyak secara manual, mm. manual. Mm. Jadi alhamdulillah lah sampai sekarang kami dapat meneruskan uh, pensijilan halal kami dan uh, Alhamdulillah juga tak ada sebarang masalah yang besar yang kami hadapi lah hmm. dalam pada masa itu. Itu, ha, itu saja Ustaz. Oh, uh, jadi memang kita nampak sejarah tu memang lama lah. Dah, dah dekat capai ke 40 tahun. Agaknya lah. dah macam-macam sambutan agaknya lah. dah buat lah. Nak raikan apa tu kejayaan. Yalah kadang kalau syarikat ni sampai 40 tahun dah macam-macam dilalui lah. Eh. Daripada turun naik ni lah kan. Eh. Susah uh, dan senang ni lah. Dan juga kita nampak komitmen berkenaan dengan halal tu daripada zaman apa lagi manual tadi ya. ya saya pun dengar, dengar pasal manual daripada orang-orang yang lama lah, kan. Dulu memang isi borang dan semua. Tapi, tapi saya, saya masuk dah ada sistem lah kan. Semua dah senang lah kan macam itu. Betul. Baik Cik Faizal. Saya nak tanyalah berkenaan dengan apa tu. Apa tu tentang proses perjalanan halal ni. Macam mana syarikat nak pastikan bahawa se semasa pemprosesan ataupun permohonan halal ni uh, aspek dari segi ketelusan kejujuran ni sentiasa dijaga. Macam mana? Ah uh, bagus soalan tu ustaz sebenarnya ya. sebenarnya itu adalah soalan yang penting eh dalam satu-satu ha. proses dalam satu uh, kilang yang apa yang membuat perusahaan hmm. makananlah terutamanya. Hmm. Sebab dalam proses persijilan halal ni ustaz naik eh, ya. ketelusan dan kejujuran tu memang amat penting eh terutamanya dalam mengisytiharkan sumber ramuan lah yeah. ramuan yang kita gunakan untuk produk kita. Yeah. Jadi sebab setiap ramuan ataupun uh, apa tu bahan mentah yang dipilih, yeah. mestilah kita kepilkan sekali dengan dokumentasi yang lengkap. Yeah. Uh, itu bagi uh, mengikut prosedur yang telah ditetapkan. Yeah. Sebab itu bagi membuktikan yang bahan mentah tersebut halal yeah. dan selamat dimakan dan diminum oleh orang Islam terutamanya utamanya dan juga rakyat rakyat, rakyat rakyat sekalian lah begitu juga dengan tempat uh, pemprosesan lah tempat pemprosesan tu juga penting macam penyimpanan penggunaan bahan kritikal perlu mematuhi uh, serta panduan dalam MPPHM lah MPPHM lah, maknanya uh, garis panduan hmm. yang Jakim telah tetapkan dan juga MHMS Sistem Pengurusan Halal Malaysia lah hmm. jadi secara dasarnya kita kena uh, ikut ikut saja guideline uh, atau macam saya uh, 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 apa yeah. uh, garis panduan yang telah ditetapkan uh, insyaallah segala proses uh, apa permohonan akan berjaya dan uh, ketelusan dan kejujuran tu dapat diaplikasikan dalam proses penghasilan produk kami tu uh, kena ikut saja betul lah eh. jadi saya setujulah lah eh. maksudnya ikut garis panduan eh, ikut saja tadi katanya Kemudian apa tadi? Istihad, eh? istiha, betul. Jadi, istiha, istiha, kalau kita apa? tak ada apa yang nak disorok, kita tunjukkan je istihad je dalam sistem. Bahan apa yang dia guna, ikan jenis apa yang yang dipakai, eh? bahan kimia ataupun bahan pengawet. Ada bahan pengawet ke? Um, tak ada. Macam tak ada lah kan? Baik, tuan-tuan perempuan dan mati Allah sekalian. Soalan yang saya nak tanya seterusnya lah kepada Encik Faizal lah. Eh. Macam mana, apa apa pula uh, cabaran lah. Eh apa cabaran yang syarikat hadapi ataupun syarikat telah berjaya atasi lah untuk sentiasa mengekalkan status halal pada pada produk lah. Ni dah nak mencapai 40 tahun ni. Eh. Mesti ada ada lah punya rahsia ataupun kejayaan yang telah dibuat tu sampai boleh atasi ke, apa cabaran ni. Silakan. Betul cabaran ni mustahil lah eh, Ustaz dalam masa tempoh hampir 40 tahun ni kami hmm. tak menghadapi apa-apa dugaan dan rintangan hmm. hmm. Dalam mengekalkan status produk halal ni eh? yeah. Sebab untuk mendapatkan satu-satu persijilan halal ni Ustaz, uh, Pengesahan halal Malaysia ni yeah. Pengurus perlu mengikuti lah garis panduan yang ditetapkan dalam MPPHM domestik hmm. tu uh, M Dan MHMS tu 2020 tu Tu yang pertama eh? Sebab pengurus juga macam perlu ikut lah Ikut dan aku dan komited dengan segala keperluan yang telah dicatat ter, dalam uh, manual tersebut. Hmm. hmm. sebagai pengusaha ni ustaz, kita ada perkara yang lebih lah dan kritikal yang perlu kita berikan perhatian eh. Oh, yeah. Sebab dalam proses iaitu proses pasca persijilan, maknanya selepas kita dapat sijil selama 2 tahun tu daripada permohonan diterima, diluluskan dan sampai kita nak mohon baru tu. Yeah. Uh, itu tempoh tu yang uh, agak kritikal jadi dalam tempoh tu pelbagai cabaranlah yang kami hadapi dan kekangan-kekangan yang kami tempuh tu uh, sebagai contoh mudahlah per perubahan bahan mentah dan ramuan kan sebab okay. uh, kadang-kadang uh, apa bekalan uh, uh -huh. a cuba dalam uh, english uh, supply uh, okay. susah dapat jadi kami terpaksa menukar uh, supplier bahan mentah bahan ramuan ataupun Uh, bahan ramuan tersebut mungkin tiada lagi dan kami oh. menukar ramuan yang sama, okay. tapi mungkin jenis yang berbeza, oh, uh, spek okay. pun mungkin berbeza mungkin uh, itu. Baik. Dan kat sini saya tekankan juga lah bahagian uh, jawatan kuasa halal dalaman lah uh, syarikat memain, eh, JKHD syarikat lah memainkan peranan yang penting lah, hmm. yang penting, eh dalam bertanggungjawab, membangunkan, melaksanakan dan memantau memantau dan mengawal keberkesanan uh, pelaksanaan sistem jaminan halal dalam mana uh, SG hmm. SG HD uh. okay. serta pemantauan terhadap keperluan persijilan halal Malaysia ni lah hmm. MPPHM 2020 ni hmm. oh, okay dan JKHD juga uh, Stek syarikat kami ini terdiri daripada uh, pengurusi uh, naik pengurusi halal eksekutif hmm. dan juga terdapat wakil-wakil uh, daripada setiap bahagian lah. contohnya macam bahagian pembeli pembelian uh, bahagian penerimaan bahan mentah hmm. bahagian pemprosesan hmm. kualiti dan pembungkusan dan penyimpanan serta lain-lain lagi lah. hmm. jadi selain daripada itu yang paling penting juga adalah ya. kerjasama daripada pihak pengurusan atasan dan pekerja ya. sangat diperlukan lah untuk mengekalkan status halal ni lah eh. Sebab jika tiada kerjasama uh, daripada dua pihak ni, ya. pasti ni lah untuk kami di KSD yang tengah-tengah ni ha. untuk mengimplementasikan ha. uh, segala macam apa yang kita dah rancang. Perancangan kita, ha. pelaksanaan kita dan pemantauan ni lah yang ya. kita sebutkan pada hari ni. Uh, kan? Kalau, itu penting tu Ustaz. Jadi, ha. tadi saya nampak tadi daripada jawapan tu, maksudnya jatuh kuasa halal dalaman tu macam kukuh lah eh dekat Marusian Canaries ni eh sebab ialah uh, dah lama sebab dia kena satu tim yang kuat lah satu tim yang semua menjalankan tugas masing-masing eh. kemudian dah dapat lagi apa tu sokongan daripada pihak pengurusan uh, atasan dan kemudian itu semua tu uh, membantulah sebenarnya eh, untuk mengekalkan uh, status halal di syarikat lah banyak, -banyak cabaran lah walaupun berubahnya. Garis panduan macam-macam yang sekarang ni kita kenal MPPHM domestik 2020 Sebelum ni 2014 Sebelum tu lagi masih perubahan-perubahan tu masih boleh uh, Kita ikut lah eh Tak adanya Apa tu pelanggaran lah eh uh, Itu yang saya nampak lah Pentingnya kita Apa uh, Mudah uh, atau cepat untuk uh, Menerima perubahan dan juga uh, Menerapkan perkara yang penting lah uh, Dalam, uh, dalam syarikat lah Tadi Encik dah ceritakan tentang latar belakang, apa, latar belakang syarikat lah kan betul. Yang ada perkongsian antara pihak Jepun dengan juga di Malaysia ni kan Cuma saya tak tak dengar tentang produk tu sendiri Apa sebenarnya yang pihak syarikat sedia apa hasilkan dan juga pasarkan yang pengguna boleh cari lah Apa sebenarnya barang ni tu? Oh, betul tak, Sebenarnya saya uh, apa terlupa nak uh, sebutkan tadi Sebenarnya saya nak perkenalkan syarikat kami ni mengeluarkan uh produk sardin dan mackerel dalam tin oh, okay. dan so, dalam sos tomato di bawah jenama King Cup. Oh, okay. di bawah jenama King Cup dan pasaran kami ada pasaran tempatan ya. Eh. Pasaran tempatan uh, menjadikan King Cup ni sebenarnya salah satu jenama produk yang agak dikenalilah sebab kami telah berada di dalam pasaran Malaysia tu utamanya hampir 30 tahun lah Hampir 30 oh, tahun. Ha, sejak yeah. tahun 90-an lagi. Hmm. Okay. Jadi rasanya kalau cari di pasar raya dekat kedai runcit memang boleh jumpa kan eh. king cup tu eh betul betul dia dia tin yang besar ke tin yang boleh jumpa tin sedang ke macam mana dia macam mana dia uh, punya bentuk setakat ini uh, size uh, produk yang kami hasilkan cuma ada dua saiz saja okay. dua saiz uh, saiz besar yang standard besar. tu okay. uh, dan saiz kecil lah uh, yang ada untuk beberapa hidangan untuk oh. uh, saiz besar untuk beberapa hidangan, saiz kecil untuk beberapa hidangan. Okay, uh. okay. Jadi memang uh, dua dua jenis sajilah seperti ini. eh, yang paling banyak permintaannya lah. Betul. Ikan jenis mackerel lah. Eh. Kami menggunakan dua jenis ikan lah, ikan sardin dan ikan makarel. Okay. Dan semua bahan-bahan ramuan kami ini uh, boleh dikatakan import uh, luar negara. Okay, ha, sebagai baik. contoh, ikan kami tu datang daripada negara Jepun sendiri. Oh, Jepun. Ha, dan Meksiko lah yang sekarang ha. kami guna. Eh. Okay, Ramuan yang diistiharkan dalam Mai Halal. Ah, yeah. ha, dan tomato, sos tomato. Sos tomato daripada Turki dan China. Oh. Turki dan China. Lepas tu kita ada ha, CMC. CMC tu maksudnya uh, ha, Maksudnya bukan kondisi maka makan dia kondisi maka makanan yang dibenarkan lah. Ha, bukan pengawet eh. Ayah. Dia kata dia kondisional makanan yang dibenarkan. Ah. CMC uh, datang daripada China lah. Hmm. Daripada China cuma a uh, pam olin je minyak masak. Ah, uh, yeah. datang daripada Malaysia lah. Uh -huh. Dengan lokal itu. Oh. Dan, ga, uh, dan garam daripada Thailand. Oh, uh, garam Thailand. daripada Thailand. Wah, kita Mas. tengok apa ni? Kita tengok ikan dalam sos tomato tapi barang tu semua daripada luar negara lah datang. Ah ha, dari dalam Malaysia pun ada juga kan. Ada apa minyak, minyak tadi lah. Kalau ya. kan. So, Malaysia kan apa minyak sawit eh. Ha, ha, kita minyak sawit jadi, jadi kita, kita, betul lah. Kita kita, sokong lah ha, eh. Ha, itu Produk kita support, Malaysia juga. Uh, tempatan kita sokong tempatan satu lah kat situ. ah, ha, okey okay. Oh. baik. Jadi tuan-tuan dan sekalian boleh carilah jenama King Cup apa ni sarden dan juga ataupun mackerel lah, dalam dalam sos di pasaran di pasaraya di runcit macam-macam lagilah Ha, yang pastinya halal lah eh. Halal. Dijamin halal. Ha, Ada dapat halal. Baiklah tuan-tuan ya. dan puan-puan Allah sekalian, kita akan rehat seketika. Kita akan sambung lagi nanti perbincangan kita berkenaan dengan tajuk pemantauan halal amanah dan integriti. Jangan ke mana, mana, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.